Guys, malam ni kita nak print satu color printing atas mikrofiber. Semua rubber ini warna putih yang kita akan gunakan untuk proses kali ini. So, biasa kita guna kacau, sebelum boleh kita kacau dulu. Okey. Jom. Nothing's used to make me smile. One of them was you for just a little while. You left me to death so far away. I replaced you with fear and shame. You'll be happy on the day I die. Bad things used to make me laugh, but now they're deeply buried in the past. A lesson there so far away. Replace my humor with my pain. I'll be happy on the day it dies. Remember when I said I love you? Well, yeah, I take it back. I was just a stupid kid back then. I take back every word that I said. Okay, untuk warna putih, biasanya kita akan buat dua kali cetakan supaya dia nampak lebih kemas, lebih terang dan lebih cantik. Jadi customer pun happy. Ada bermacam-macam cara kalau kita nak keringkan baju yang lepas print. Salah satunya, kita boleh biarkan baju tu kering sendirinya kat atas meja. Tapi kalau nak cepat, mungkin kita boleh gunakan hot gun ataupun hair dryer. So, paling mudah nak jumpa hair dryer. Tapi kalau ada modal lebih, mungkin boleh pakai hot gun. Jom kita tengok. Oh ya, untuk baju microfiber, pastikan hot gun jangan terlalu dekat dengan material kerana ditakuti akan mudah terbakar. Jadi jarak yang baik itu di antara lebih kurang sejengkal daripada permukaan. Tapi sekiranya nak dekat, boleh, tapi jangan tumpu pada satu bahagian. Gerakkan dengan laju. Macam mana tahu baju tu dah kering ke belum? Senang je. Sentuh. Buat sentuhan. Kalau masih ada rasa lekat-lekat, maksudnya belum kering lah. Tapi janganlah sentuh bergonyok-gonyok begitu. Sentuh, menyentuh sikit-sikit aja. Nah, ini kita boleh dapat rasa. Kalau di tangan kita masih ada kesan ingin, maksudnya masih belum kering. Nak skuji korang tahan lama? Jangan biarkan skuji korang tanpa dibasuh.